Okey, alhamdulillahirabbilalamin. Segala puji bagi Allah Tuhan yang mentadbir sekalian alam. Selawat dan salam kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga dan para sahabat baginda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali geng dalam channel Sang Saka Biru Farm. Okey, jadi geng, alhamdulillah pagi ni apa dia aktiviti yang saya nak buat? Adalah saya nak buat plot untuk lembu saya meragut di kawasan sini lah. Kalau boleh tengok, dah mula menghijau. Macam ni bolehlah lembu saya meragut di sekitar kawasan sini. Macam di sebelah sana tu, rumput dah habis lah. Lembu saya dah meragut. Jadi untuk minggu ni, lembu saya berada di dalam kandang lah. Macam saya tunggu, sebabnya seminggu dia orang duduk di dalam ni, sebabnya saya tunggu rumput ni naik cantik dulu. Dan hari ni saya tengok rumput dah mula menghijau dan naik tunas yang baru. Jadi saya boleh buat satu plot untuk lembu saya meragut di kawasan sini. Macam di sebelah seberang sana pun rumput dah mula menghijau. Jadi alhamdulillah, lepas ni saya dah tak perlu lagi nak mencerut. Jadi macam tu lah dia kegunaan, kemudahan menggunakan pagar elektrik ni. Macam ni lah, boleh kita ubah-ubah mana tempat yang ada rumput, kita ubah. Jadi tempat yang rumput dah habis, kita buat blok di situ dan kita sambung kepada plot yang baru. Jadi macam mana saya buat, jom tengok dulu. Jadi kalau korang boleh tengok pagar elektrik saya ni, ni kira tak on lah ni. Kira target saya nak lepaskan di kawasan sini. Macam rumput ni pun dah cantik dah sehingga ke hujung sana. Rumput pun dah naik cantik. Pagar elektrik ni saya pacak sehinggalah di sebelah hujung sana. Jadi perkara pertama yang perlu buat, macam biasa lah, kita perlu check dahulu tiang ni sama ada masih lagi kukuh ataupun tak. Macam tiang ni lah, hanya check sahaja kukuh ataupun tak. Kalau dah terlalu longgar tu, boleh ketuk sehingga dia masuk ke dalam tanah semula. Jadi macam tiang ni kan, macam dah longgar ya tiang ni, jadi kita ketuk lah bagi dia masuk dan lebih kukuh lagi untuk kita tarik pagar elektrik ni nanti. Di penghujung pagar elektrik yang saya buat tu, sebenarnya ni sama kira dia melintang sehingga ke sebelah sana. Kandang saya di sebelah sana. Jadi apabila lembu berada di sebelah sini, rumput di sebelah sini ni, lembu tak kacau lah. Jadi selamatlah pokok-pokok pisang pakcik ni daripada semak macam ni kan. Macam ni pun saya tak potong lagi pokok ni sebab lembu masih lagi, masih ada lagi rumput di kawasan situ. Saya nak potong pun sayang. Macam di sebelah sini beres dah. Tinggal saya nak mesin batas-batas yang keras saja. Ni semua lembu dah settle kan. Jadi target saya memang saya nak cuci di sekitar kawasan sini. Biarlah nampak tebing sungai kan, daripada bersemak. Kan, dah boleh nampak belakang-belakang kilang tu. Jadi yang ni lah saya kena tumpukan yang ni, sebabnya dia dah, tali tu dah terkena pada air. Jadi macam tu memang tak nak lah bersentuhan dengan apa-apa objek. Dia akan menyebabkan arus elektrik tak kuat lah sehingga di kawasan sini. Jadi
Saya nak settlekan dulu di bahagian sini, barulah saya akan tumpu di sebelah sana pula. Sebab di sebelah sana pun ada bersentuhan dengan air macam ni. Jadi jom saya nak settle dulu di kawasan sini. Okey, jadi geng, ini adalah di penghujung saya punya kandang di napier pandan saya ni. Jadi untuk wayar ni macam ni tanah ni, saya kena bersihkan di sekitar kawasan luar ni supaya dia tidak bersentuhan dengan rumput-rumput tu. Barulah arus elektrik mengalir dengan baik sampailah di penghujung belah sana. Jadi jom saya nak clearkan dulu di sekitar kawasan ni, baru saya akan cuba dulu on pagar elektrik saya. Ni lah keadaan dia. Saya buat dua line lah sebab saya tengok macam rendah kan, takut lembu boleh keluar. Jadi saya buat dua line di kawasan sini sehinggalah tutup di kawasan sana, mana lembu akan meragut di sekitar kawasan sini sampailah di penghujung belah sana tu. Jadi macam tu lah, saya rasa dah okey kot. Tengok dulu kira petang ni, saya cuba dulu lepaskan lembu saya, tengok dia boleh keluar ataupun tak. Kalau tak boleh keluar, memang kawasan ni memang saya perlu buat dua line lah, tali untuk pagar elektrik. Jadi petang ni saya cuba dulu lepaskan. Macam pagi ni tak boleh nak lepas lagi sebabnya masih ada lagi makanan yang saya ceruk semalam tu. Jadi biar dia orang habiskan dulu makanan, barulah saya akan lepaskan untuk dia orang meragut sendiri. Jadi ni dia, ni dah berumur seminggu ni napier pandan. Memang naik cantik eh. Ini pun kira saya tak letak baja pula lagi, napier ni pun dah naik dengan cantik. Tengok lah, ada masa nanti saya nak clearkan yang ni dulu, lepas tu barulah saya akan letak baja untuk pembesaran yang lebih baik. Jadi settle, kira settle dah untuk pagar elektrik saya ni. Petang ni baru boleh saya
lepaskan saya punya lembu. Okey, jadi geng, saya rasa cukup dulu video saya dalam episod kali ni. Video pagi ni kira video santai-santai lah. Saya setting tempat untuk lembu saya meragut. Dan saya terfikir pula kan, sebab kawasan ni pun dah rumput dah nak habis untuk saya tambat saya punya limoze ni. Jadi sekarang ni saya fikir rumput di sebelah sana tu masih lagi ada. Dan saya fikir limoze saya ni pula saya nak masukkan di dalam kandang. Jadi saya ceruk dan saya boleh bagi makan napi pandan. Jadi sekarang ni dia tengah makan napi pandan. Jadi saya fikir itu yang lebih baik kot. Jadi saya boleh bagi dia redak. Jadi tak perlulah saya nak datang di penghujung pintu masuk kandang saya ni. Jadi kalau korang boleh tengok, bersih di kawasan sini disebabkan Mozin ni lah. Dia lah yang meragut, tolong saya, bantu saya meragut, bersihkan di sekitar kawasan sini. Cumanya di kawasan sini memang saya tak sempat lagi untuk saya mesin batas-batas yang keras tu, macam ni. Batas-batas yang keras ni memang saya tak sempat lagi. Dan insyaAllah perlahan-lahan lah saya akan clearkan di sekitar tali air ni. Jadi itulah saya fikir sekarang ni, saya nak masukkan mozing. Petang ni juga saya nak masukkan mozing di dalam kandang saya. Dan lembu yang ada di dalam kandang tu, saya keluarkan diorang untuk pergi ke plot meragut. Jadi diorang akan makan sendiri lah. Cuma untuk limozin ni saja saya akan cerut dan bagi dia makan. Untuk seekor ni tak ada masalah lah, sebab sikit je dia makan. Campur dengan dedak pula. Jadi cukuplah dia untuk satu hari. Jadi daripada situ saya dapat mengurangkan sedikit aktiviti cerut saya tu. Jadi apabila rumput dah habis, barulah full cerut. Saya akan ambil rumput dan bagi kepada lembu-lembu saya. Jadi macam tu lah. Kira ni kira yang terakhir ni dia makan di sini. Last saya tambak di sini. Macam ni, itu adalah di pintu masuk kandang saya ni. Jadi di kawasan sini memang dah clear dah sebenarnya. Macam di sebelah-sebelah sana tu nantilah saya fikir lain pula macam mana. Dan target saya untuk saya clearkan di kawasan tali air ni. Barulah nampak bersih dia kan, daripada nampak bersemak. Kita takut juga ada binatang-binatang yang kita tak nak pun jumpa. Macam tu lah. Tak boleh lah nak sebut kan. Jadi macam tu geng, kepada korang yang tengok video ni sampai habis, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Terima kasih juga sebab korang semua support saya, tengok video saya sampai habis. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Dan kepada korang yang masih belum subscribe saya, korang support saya geng. Boleh tolong tekan butang subscribe dan on notification supaya tidak ketinggalan video-video yang saya akan upload di dalam channel saya ni. Jadi macam tu geng, sekarang ni tengah tengok dia tengah makan. Jadi geng, jumpa di next episode geng. Salam Sansaka Biru Farm daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.